Go. Boleh masuk eh? Boleh. Ha? Boleh masuk eh? Luar kan ada jual buah-buahan kan ingat. Ha. Ada pokok durian tak? Ha? Ada pokok durian tak? Tahan. Afi. Dah setting ah. Eh? Dah dia lemak masuk betul. Terlentang. Macam dia patah balik. Eh, cakap jangan sayang basikal, jangan sayang basikal. Cuci basikal. We are from there. And we are heading up. This is part of the old KTM track from JB into Singapore. Sekarang dah main road tu. Yang nak pergi ke Mandai tu. Laju kat sini. Betul. Water away from the traffic lah. Masuk mandai je lah. Eh.
Dari bulan siap pun ada marking lah, 3 km lah. One way je. Kemana nak ku pergi, tak ira masa dan hari, bertawakan pada ilahi, doa dan restu penghuni. Pengalaman mengajari suka senang dihadapi, bersyukur pada ilahi sampai masa ku kembali.